Pakej Adikau Yim Nizam Sarimi sekali lagi merangkul Johan Khoury bagi tilawah Al-Quran peringkat negeri Kelantan pada tahun 2019. Manakala Mariam Yusof dari Pasir Putih pula sebagai Johan Khoury sekaligus melayakkan mereka mewakili Kelantan pada peringkat kebangsaan yang akan diadakan di Seremban pada 17 sehingga 22 Mac ini. Majlis pengurniaan hadiah telah disempurnakan oleh Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra yang berlangsung di Dewan Besar Balai Islam Lundang pada 7 Mac lepas. Seramai 164 peserta Hafiz dan Hafizah merenyatai ujian hafazan, manakala bagi kategori tilawah, seramai 20 orang Khoury dan Khoury'ah mewakili jajahan masing-masing. Ahmad ketika hadir dalam majlis itu menyatakan kepentingan membudayakan penghayatan kitab suci Al-Quran dalam kehidupan seharian merupakan kunci kejayaan serta rahsia kecemerlangan ummah sekiranya berpegang kepada ajaran dan petunjuk Al-Quran Karim. Agar kembali membudayakan penghayatan kitab suci Al-Quran dalam kehidupan seharian. Sesungguh kunci kejayaan seseorang individu, begitu juga rahsia kecemerlangan ummah adalah bergantung pada sejauh mana kita berpegang pada ajaran dan petunjuk Al-Quran Karim. Johan menghafaz lelaki 30 juzuk dimenangi oleh saudara Abdullah Ulwan bin Ismail dari Pusat Kebajikan Tahfiz Bangkul Kulim Rantau Panjang. Johan Tahfiz Wanita dimenangi oleh adik Afifah Syakirah Muhammad Razi dari Mahat Tahfiz Sains Bendang Baru Tanah Merah. Turut sama hadir Mufti Kelantan, Timbalan Menteri Besar Kelantan dan Pengarah Jahit